Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Salah siapa kalau ahli politik korup tetap berkuasa? Yang penting, ketahui bagaimana ahli politik yang korup boleh pegang kuasa. Adakah kesalahan ahli politik itu sendiri? Adakah kesalahan parti pembangkang? Atau adakah kesalahan anda? Mari kita bincangkan perkara terakhir berkenaan dengan anda. Sekarang, mari kita cakap mengenai wang rasuah. Ahli-ahli politik yang jahat akan memberi anda bayaran macam BRIM, iaitu beberapa ratus ringgit saja setahun. Tetapi, ahli politik itu akan mencuri berjuta-juta ringgit wang anda. Mengapa anda biarkan mereka buat macam itu? Jadi, bagaimana mereka dapat mencuri dari anda? Salah satu cara mereka mencuri ialah mereka akan beri rakan kroni mereka kontrak untuk mungkin membina jalan raya atau kontrak untuk membuat pakaian seragam, uniform, ataupun kontrak untuk membekalkan kapal laut untuk tentera laut kita. Katakanlah kos untuk membina 1 kilometer ataupun 1 batu jalan yang baru mungkin kosnya 10 juta ringgit. Tetapi ahli politik dan penjawat awam dan juga kroni ahli politik berkenaan akan kenakan kos yang berharga 100 juta ringgit untuk 1 batu jalan tu ataupun 1 kilometer, tak kisah ya. Jadi, duit yang 90 juta ringgit tu akan masuk terus dalam poket kroni dan ahli politik yang korup. Dan dalam hal jalan ataupun lebuh raya, syarikat kroni mengenakan wang untuk anda gunakan jalan itu dengan bayaran tol. Dan setiap tahun, seperti anda tahu, kos akan naik dan naik dan naik. Jadi, untuk seumur hidup mereka, ahli politik dan kroni yang korup isap darah anda. Mereka jadi kaya atas titik peluh anda. Tengok ya, tiap-tiap tahun, sudah beberapa lama dekadnya, muka ahli politik yang korup saja yang pegang kuasa di Putrajaya. Macam mana mereka dapat pegang kuasa? Ada 3 caranya. Yang pertama, anda juga yang izinkan semua ini berlaku. Anda yang jadikan berlaku. Anda terus mengundi untuk mereka tiap-tiap 5 tahun. Sekarang ni, ekonomi negara dan dunia sudah merosot dan anda naik marah. Anda tak tahan dah lagi. Bila ada bajet negara, gaji dan allowance ahli politik dan juga penjawat awam akan naik. Gaji diorang naik, allowance diorang naik. Tapi anda yang bukan pekerja kerajaan tak dapat apa-apa pun. Kos barang naik seperti makanan, petrol dan ubat. Anda marah dan bersumpah tidak akan mengundi ahli politik yang mahu kekalkan kuasa mereka. Tapi ya ke? Betul ke ni yang anda tidak akan undi ahli politik yang korup lagi? Yang kedua, semasa canvassing, sebelum pilihan raya, anda pergi ke ceramah dan anda bersiap sedia soalan anda untuk ahli politik. Tetapi, anda terus diam dan seronok pula apabila anda diberi beg hadiah. Mungkin ada guni beras, Melo, kain batik, kain sari, outboard motor, susu baby dan lain-lain barang makanan. Jadi, apa telah terjadi pada integriti anda? Yang ketiga, anda mungkin berpendapat yang anda tidak akan mengundi ahli politik yang korup. Tetapi, pada hari mengundi di luar pusat pengundian tu, anda ditemui dengan seorang yang berwajah mesra yang bagi sedekah pada anda untuk
belanja naik bas dan sebagainya. Anda terima duit itu yang mungkin beratus ringgit, tetapi ada juga yang hanya dapat RM50. Orang yang anda temui ni kata, tak apa, ambil sajalah, ni buat sedekah. Tak ada tekanan apa-apa pun. Inilah masanya yang anda terperangkap dalam sangkor ahli politik yang korup. Semua janji anda pada diri anda sendiri untuk tidak mengundi ahli politik yang korup, semuanya lesap dan hilang begitu saja. Jadi sekarang, beritahu saya, siapa yang bersalah? Ahli politik tu ke yang korup, yang salah? Atau anda yang galakkan ahli politik korup tu? Jadi, bilakah anda akan belajar betul-betul jangan nak terima duit rasuah? Anda ingat anda dapat enjoy dan menikmati wang rasuah yang diberi ahli politik yang korup ni. Tetapi kebetulannya anda telah gadai masa depan anak anda. Malaysia adalah negara yang kaya, yang penuh dengan kekayaan sumber semula jadi. Tetapi kalau kita bertindak macam ini, satu hari nanti negara ini juga akan bankrupt. Anda hanya buat ahli politik lebih kaya. Kedudukan anda macam mana? Lagi teruk kan? Anda mendapat beberapa ratus ringgit saja. Mungkin jika anda adalah ketua kampung ataupun pengulu ataupun tuai kampung, anda mungkin mendapat beberapa ribu ringgit. Tetapi bagaimana dengan masa depan anak-anak anda? Anda telah gadai masa depan anak anda. Ingatlah bahawa apabila anda mengundi 5 tahun yang lepas, anda lantik seorang ahli politik yang korup kerana dia beri anda hadiah dan wang supaya anda lupa semua masalah anda dan semua aduan anda. Kadang-kadang, anda juga yang salah. Anda melihat seseorang, terutama ahli politik yang ada gelaran datuk ataupun tengku, dan anda tiba-tiba jadi hamba mereka ni. Mengapa anda kelakuan macam ni? Tanggungjawab ahli politik ialah untuk menjaga kepentingan kita, anda dan saya. Ahli politik adalah orang gaji kita. Anda bayar cukai supaya dia melakukan tugasnya. Tapi dia curi duit rakyat, iaitu duit anda juga. Dan anda buat diam. Mengapa? Menteri-menteri dan ketua institusi seperti ketua GLC sepatutnya memberikan contoh yang baik kepada seluruh penduduk Malaysia. Tetapi mereka telah gagal. Perdana Menteri kita yang berturut-turutnya sepatutnya menanamkan disiplin di Parlimen. Tetapi mereka gagal bertindak. Apabila anda mengundi, fikirkanlah terlebih dahulu, dan jika ada yang memberi anda hadiah dan wang, maka kalau anda terima duit dan hadiah ini, anda telah menjual jiwa anda pada setan. Malaysia memang kaya, tapi wang itu tidak boleh kekal selama-lamanya. Hanya tindakan anda saja yang boleh hapuskan ahli politik yang korup. Sila fikir dulu sebelum anda mengundi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.